Hari ini, kita akan belajar tajuk berkaitan dengan hubungan diplomatik Kerajaan Melayu Awal di Kepulauan Melayu. Okey, sebelum tu, apakah itu hubungan diplomatik? Hubungan diplomatik ialah hubungan yang terjalin antara sebuah kerajaan dengan kerajaan yang lain. Jadi, hari ini kita akan lihat hubungan diplomatik melalui tiga aspek, iaitu aspek yang pertama ialah politik, yang kedua ialah ekonomi dan aspek yang ketiga ialah sosial. Okey, sebelum kita masuk kepada aspek politik, kita kena tahu dahulu bahawa Kerajaan Melayu Awal telah menjalinkan hubungan diplomatik dengan dua buah kuasa besar pada masa itu, iaitu Kerajaan China dan juga Kerajaan India. Aspek politik. Okey, dari aspek politik, Kerajaan Melayu Awal menjalinkan hubungan diplomatik untuk mendapatkan pengiktirafan dan menjamin keselamatan bagi mengekalkan kedudukan. Okey, buktinya dapat dilihat melalui ukiran pada dinding Candi Borobudur yang menggambarkan situasi rakyat sedang menghadap raja. Aspek ekonomi. Melalui hubungan diplomatik, aktiviti ekonomi dapat dikembangkan. Kerajaan Melayu Awal telah memasarkan barang dagangan seperti rempah ratus, biji timah dan juga emas kepada Kerajaan China dan India. Manakala Kerajaan China dan India pula telah menawarkan barangan mewah seperti tembikar, sutera dan barang perhiasan seperti manik dan juga seramik kepada Kerajaan Melayu Awal. Hubungan ini seterusnya dapat memakmurkan lagi Kerajaan Melayu Awal. Hubungan ini secara tidak langsung dapat meningkatkan lagi kemakmuran Kerajaan Melayu Awal. Aspek sosial. Hubungan diplomatik juga dapat dilihat melalui aspek sosial di mana hubungan ini telah berjaya mengeratkan persahabatan dan juga hubungan kekeluargaan yang dapat dilihat melalui perkahwinan. Hubungan ini secara tidak langsung dapat mewujudkan keamanan di Kepulauan Melayu. Buktinya dapat dilihat melalui ukiran pada dinding Candi Borobudur yang menggambarkan kedatangan utusan dari negara luar. Kesimpulannya, Kerajaan Melayu Awal yang menjalinkan hubungan diplomatik dengan dua buah kuasa besar iaitu Kerajaan China dan India telah berjaya mengukuhkan kedudukan politik, ekonomi dan sosial di alam Melayu. Sekian, terima kasih.